Saya ingin memberi semangat kepada Anda malam ini. Saya ingin Anda tahu perkara ini. Kami Evangelical telah bertemu dengan Donald Trump sebelum pilihan raya pertamanya. Dia meminta kami untuk memastikan jawatan presiden itu menjadi miliknya. Kami memberikan dua syarat kepadanya. Sokong nilai-nilai kami dan sokong Israel. Dan Donald Trump telah melebihi kedua-dua jangkaan itu. Saya ingin menggalakkan Anda, jangan pandang rendah pada beliau. Jangan pandang rendah pada beliau. Saya boleh beritahu Anda perkara ini. Kita akan merayakan ulang tahun ke-250 Israel Amerika. Tidak lama lagi. Tetapi 3.682 tahun sebelum ulang tahun itu, Israel telah lahir. Dan saya tidak risau tentang masa depan karena Israel mempunyai senjata rahasia. Ia dipanggil Tuhan, Ibrahim, Ishak, dan Yakub. Saya sedang membaca dalam kitab Zakaria pagi tadi. Ia menyatakan, apabila semua bangsa datang menentang Baitul Maqdis dan coba mengalihkannya, mereka akan mencederakan diri sendiri. Jadi saya boleh beritahu Anda perkara ini. Masa depan adalah cerah untuk negara Israel. Karena ada Tuhan yang tidak pernah tidur atau terlelap. Pesanan yang diminta untuk saya sampaikan ialah keunikan hubungan Zionis Kristen. Majoriti besar orang Kristen yang mengaku di dunia ini bukanlah Zionis. Tetapi majoriti besar Zionis di dunia ini adalah orang Kristen, bukan Yahudi. Ada 750 juta daripada kita. Kita tidak semestinya bersetuju dalam semua isu politik, tetapi kita bersetuju tentang perjanjian itu. Kita semua bersetuju. Aku akan memberkati mereka yang memberkatimu dan mengutuk mereka yang mengutukmu. Dan saya boleh beritahu kamu ini. Kami ada pejabat di Rumah Putih. Dan ia diketuai oleh seorang yang sangat pro-evangelical by the way. Dan kami golongan evangelical semuanya menyokong Israel. Kami semua adalah penyokong kuat Israel. Jadi masa depan bukanlah suram dan gelap. Saya boleh beritahu Anda dengan pasti. Saya pasti tentang itu. Anda tahu. Beberapa jam yang lalu, ada satu acara di Gunung Herzl untuk Yoni Netanyahu. Dan ia kelihatan seperti satu tragedi yang amat dahsyat. Dan dalam banyak cara, ia memang satu tragedi yang amat dahsyat kematian Yoni. Tetapi pada 30 Jun 1980, saya bertemu dengan Menachem Begin. Dan dia bertanya kepada saya, kenapa kamu datang? Dan saya ulangi soalan itu, dan dia bercakap selama 10 menit. Kemudian dia berkata lagi, kenapa kamu datang? Dan saya ulangi soalan itu, dan dia bercakap selama 10 menit lagi. Kemudian dia berkata, saya akan tanya kamu sekali lagi. Jangan ulang soalan itu. Saya kata, saya tak tahu. Kamu tak tahu kenapa kamu datang? Tidak, saya tak tahu. Adakah kamu tahu apa-apa? Saya kata, saya tahu yang Tuhan telah mengutus saya. Dia kata, dia mengutus kamu, tapi dia tak beritahu kenapa. Tidak, dia tak beritahu saya kenapa. Dia berpaling kepada seorang setiausaha, Kadishai, bersalam dengannya. Kamu akhirnya jumpa seorang lelaki yang jujur. Dia percaya Tuhan menghantarnya untuk bertemu dengan Perdana Menteri dan dia tak tahu kenapa. Mike, tolong buat satu perkara untuk aku. Bila Tuhan beritahu kau kenapa, datang semula dan beritahu aku. Pada 4 Julai, aku baca kisah Yoni Netanyahu. Itu adalah ulang tahun kematiannya. Dan aku rasa aku patut pergi menenangkan hati keluarga itu. Jadi aku pergi ke rumah Benzion. Aku kata, Tuhan tak kenal saya tak mau menyusahkan Tuhan. Saya cuma ingin menyampaikan ucapan takziah yang mendalam atas pemergian anak Tuhan yang merupakan pahlawan wira hebat.
Siapa kamu? Apa nama kamu? Dari mana asal kamu? Masuklah dan minum teh. Saya masuk dan minum teh. Dan saya bertemu dengan seorang lelaki muda di sana. Anda boleh lihat dia. Dia berumur 28 tahun. Dia sedang menanggung kesakitan yang teruk, sangat menderita. Seperti penderitaan yang sedang dialami oleh Israel sekarang. Dia menanggung kesakitan itu. Dan saya berkata, bolehkah saya berdoa untuk awak? Dan saya berdoa doa ini. Yonatan sangat menyayangi Daud. Kamu sayang pada Yonatan. Daripada abu keputusasaanmu akan datang kekuatan dari Tuhan. Dan kamu akan menjadi Perdana Menteri Israel. Tidak, saya tak boleh kata ayahnya pernah cakap apa-apa yang baik. Ayahnya bersuara kuat dan berkata, aku benarkan seorang dungu masuk ke dalam rumah. Tapi bukan yang biasa. Ini memang dungu yang asli. Saya kembali kepada Menachem Begin pada 5 Julai jam 3.30. Dan saya berkata, saya jumpa Perdana Menteri semalam. Tidak, dia kata. Awak jumpa saya pada 30 Jun. Saya kata, bukan awak, itu Benjamin Netanyahu. Dia telah dipilih oleh Tuhan. Dia akan menjadi Perdana Menteri Israel. Adakah awak akan beri dia kerja dalam kerajaan? Dan dia pun buat begitu. Jadi saya boleh beritahu awak perkara ini. Anda mempunyai seorang Perdana Menteri yang telah dipilih oleh Tuhan. Dan Anda mempunyai sebuah negara yang telah dipilih oleh Tuhan. Dan tiada siapa yang akan menghalang rancangan Tuhan untuk negara ini. Tiada siapa. Iran tidak akan berjaya mencapainya. Saya boleh beritahu Anda, kita akan menghadapi pilihan raya pertengahan penggal tidak lama lagi. Dan ia akan menjadi sangat mencabar. Dan kita perlu menang dalam pilihan raya pertengahan penggal itu. Dan ini pendapat saya. Semua orang sudah menyatakan pendapat mereka. Pendapat saya ialah para cendekiawan hebat Iran akan bertemu dengan ahli perniagaan dan perunding hebat. Dan dia akan mempermainkan mereka. Dia akan mempermainkan mereka selama 60 hari dan tambahan lebih daripada 60 hari lagi. Kemudian saya percaya selepas pilihan raya pertengahan dimenangi, Amerika akan mengalami dan meraihkan tahun baru. Dan kita sentiasa mengadakan sambutan besar pada tahun baru. Dan dia juga akan mengadakan sambutan besar di Iran. Tuhan masih di atas tahta. Dan tiada panik di surga. Saya telah hidup cukup lama di negara ini untuk melihat pertempuran. Pertempuran yang sangat besar. Ketika saya datang ke sini, mereka dulu traktor-traktor itu akan mengikis pasir untuk mencari satu jejak kaki. Dan mereka sedang menunjukkan gambar Shimon Peres. Dia adalah pengerusi saya. Dan Shimon Peres dan saya. Ketika saya pergi, ketika saya bertanya kepadanya, jika dia mahu menjadi pengerusi saya, pasukannya tidak begitu terkesan. Mereka berkata, tidak, dia seorang kahanis. Tetapi Shimon Peres menyukai saya. Dan dia berkata, ya. Dan beliau dan saya bersama Paus. Dan itu bukan Paus, itu George Bush. Beliau dan saya bersama Paus. Dan malam itu, semasa makan malam, Ayala ada di sana. Dia ada di sini. Dia memandang saya dan berkata, Mike, semua orang tanya saya, kenapa? Kenapa saya kata ya? Karena kamu mau membina persahabatan, sahabat Zion. Dan dia berkata, tapi Mike, saya dapati sesuatu tentang kamu yang saya tak tahu. Ya, kamu dibesarkan oleh seorang bapak Kristen, tetapi kamu mempunyai seorang ibu Yahudi. Dan dia menamakan kamu sempena nama datuknya, Rabbi Michael Katznelson, yang dibakar hidup-hidup di dalam sinagognya bersama 2.000 orang Yahudi. Tapi kamu tak tahu tentang ini, Mike. Kamu tak tahu siapa Rabbi yang menjadi kanto di sinagog itu. Dia adalah datuk saya. Dia adalah guru Talmud dan juga datuk saya. Dan dia berkata, bagaimana mungkin kamu dan saya menjadi seperti keluarga?
Sehingga saya sadar bahwa kita berdua berasal dari Vishneved, Belarus, di sinagog kayu itu. Berita baiknya ialah Tuhan sedang menulis skrip ini dan dialah yang akan menentukan kata putus. Apa yang Anda lakukan sangat penting. Saya sangat berbesar hati dan teruja dengan kepimpinan Alex untuk organisasi Anda. Dan saya ingin menggalakkan rakan-rakan Zionis Kristen saya yang hebat untuk menjadi sebahagian daripadanya. Ya memang hebat, Tuhan memberkati Anda semua.